Everyone keeps telling me how my story's supposed to go. Nah, I'm gonna do my own thing. Hello, Assalamualaikum, what up, bruv mate? Welcome back to Film Vision YouTube channel di mana kita akan bahaskan tentang Marvel News, Marvel Rumors, Marvel Theory, Marvel Review and all about Marvel, bro. Terima kasih banyak for clicking this video and I hope you enjoy this video, right? So, dalam video kali ni aku akan review filem yang baru saja tiba di pawagam baru-baru ni, iaitu Spider-Man Across the Spider-Verse. Tapi sebelum aku review tu, aku nak ucapkan terima kasih dahulu kepada orang-orang yang telah membuatkan hari-hari aku sebelum ni sangat-sangat indah sebenarnya, okay? But sebelum tu juga aku nak terima kasih to my girlfriend because my girlfriend dia dah buat ni lampu correct plot, lampu correct plot, which mean masa correct plot session kita ada sesi correct plot, aku akan buka lampu ni untuk menunjukkan sekarang ni kita berada dalam correct plot. But sekarang ni kita bukan dalam correct plot, this is just a non-spoiler review. So yeah, lampu itu ditutup. Thank you very much to you. Okay, thank you very much. And after that, aku nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Buzzpop TV punya team for inviting me untuk pergi ke premiere screening Spider-Man Across the Spider-Verse di TGV 1 Utama. Sangat-sangat best gila. Dan aku rasa tak semua ahli Buzzpop yang aku sempat jumpa, tapi most of them Aku jumpa Abang Nick, aku jumpa Abang Hadi, Abang Munif, Abang Wan, Abang Duan, and ramai lagi lah, Abang Nazir, ramai ahli-ahli Buzzpop semua aku jumpa, and it is one of my dream sebenarnya, dan aku tak expect untuk berjumpa dengan diorang, and diorang sangat-sangat baik, and diorang sangat welcoming me to that premiere screening. Man, thank you very much Buzzpop for inviting me kepada gala premiere untuk Spider-Man Across the Spider-Verse. And aku jumpa beberapa kawan subscribers aku yang subscribe for this YouTube a long time ago. Antaranya Irfan Syahmi, lepas tu kita ada juga Irfan Putra, Foli Aduk. Okay, I remember your name. Lepas tu ada lagi subscriber lain yang datang berjumpa dengan aku. Thank you very much for approaching me, datang jumpa aku. Thank you. Dan juga Uncle Zuan pun aku ada jumpa juga. But aku nak terima kasih banyak-banyak juga kepada akak Marvel kita, akak Miharu, Eurodyne, for spending a time sebenarnya. Aku tanya akak Miharu sama ada dia free ke tak hari selepas pada premiere tu, so we can have those kind of session untuk cakap-cakap and everything kan. Dan akak Miharu telah bagi aku ni tiket gala premiere untuk Venom Let There Be Carnage. Walaupun cerita ni tak best, but aku ada minta tiket ni dulu sebab dia ada lebih kan, aku saja nak. So akak Miharu bagi, and along that ada juga lampu jatuh. And along that ada juga banyak merchandise yang akak Miharu bagi. And aku collect everything about that. Thank you very much akak Miharu for giving me those kind of exposure, nasihat being a Marvel content creator dan sebagainya. Thank you everyone terima kasih kepada semua yang involved sepanjang beberapa hari ni. Dia penat aku daripada Terengganu fly pergi ke Wan Utama tu kan, sangat-sangat penat. Dan thank you very much juga kepada one of my friend Azri Jah yang teman aku pergi premiere lah. So thank you semua. So jom kita teruskan dengan Spider-Man Across the Spider-Verse, right? So this film what's about untuk cerita Spider-Man Across the Spider-Verse ni. Filem ni dia adalah sequel kepada Spider-Man Into the Spider-Verse, dan aku kena mention this thing sebab filem ni is a masterpiece. Across the Spider-Verse is a masterpiece, dan pengarah untuk cerita Spider-Man Across the Spider-Verse ni kita ada 3 orang Joaquim Dos Santos, Cam Powers dan juga Justin Thompson. Dan writer untuk filem Spider-Man Across the Spider-Verse ni kita ada Phil Lord, Christopher Miller dan juga Dave Callaham. Kenapa nama-nama diorang ni disebut, aku akan bagi tahu nanti. Dan juga kita dibintangi oleh pelakon-pelakon voice actor yang terkenal untuk Spider-Man Across the Spider-Verse, antaranya Shamik Moore sebagai Miles Morales. Lepas tu kita ada Hailey Steinfeld sebagai Spider-Gwen. Kita ada Oscar Isaac sebagai Spider-Man 2099. Man, this guy sangat sesuai jadi Spider-Man 2099. After that kita ada Issa Rae, kita ada Luna Lauren Velez, Jake Johnson sebagai Peter Ben Parker, and ramai lagi pelakon-pelakon yang dia tidaklah so-called A-list punya voice actor, tapi aku rasa after Across Spider-Verse dia orang dikenali sebagai A-list punya voice actor.
huge respect to you guys lah. Okay, so filem ni dia adalah sequel kepada Spider-Man Into the Spider-Verse dan ianya mengisahkan lanjutan kehidupan kepada Miles Morales dan juga all the Spider-Man yang involved di dalam Spider-Man Into the Spider-Verse. Tapi kita lebih fokus on Miles Morales dan juga Spider-Gwen. Dan aku dah dikonfirmkan, Akak Miharu dah bagi tahu timeline untuk Spider-Man Across the Spider-Verse. If I'm not mistaken, dia adalah 16 months, 16 bulan selepas event Collider meletup yang dalam Spider-Man Into the Spider-Verse tu. Ini adalah 16 bulan selepas event tu. Okay, so masa ni Miles Morales dia ada masalah untuk mengimbangi kehidupannya, dan this is a real thing lah, di mana dia tidak dapat untuk mengimbangi kehidupannya sebagai seorang pelajar, tak dapat mengimbangi kehidupannya dari segi adiwira yang perlu menyelamatkan Brooklyn kan, dan banyak lagi lah belajar dan ataupun hubungan dengan ibu bapa. Dia tak balance dia tak boleh nak buat benda tu sebabkan dia ada role of Spider-Man ni, satu tanggungjawab besar yang dia perlu handle. Okay, so along the way dia pergi ke sekolah untuk cikgu dia bagi tahu result macam temu murni gitu. Tiba-tiba ada musuh baru yang datang ke Brooklyn, iaitu villain yang bernama The Spot. Okay, The Spot ni karakter yang sangat-sangat goofy dalam cerita ni, but along the way daripada first act, second act, third act, kau akan nampak villain ni is not villain yang kau boleh main-main macam dalam Marvel Comics tu. Nah bro, this is a different type of punya villain, dan dia ada kaitan dengan Miles Morales dan juga Spider Society. Apakah ia? Tu kalau korang boleh tengok, you need to watch this film. Dan disebabkan itu Gwen at some point tiba-tiba datang ke Universe Miles to hang out, and ada benda juga yang terjadi kat situ yang aku tak boleh nak reveal sebab most of the thing dalam cerita ni adalah spoiler kalau aku beritahu. Betul apa yang writer dia cakap, yang mana macam they teased a lot we teased a lot of TV spot. Tak risau ke spoiler, TV spot semua icing on the cake je, tip of iceberg sikit saja. Kalau kau tengok cerita ni, kepala korang akan meletup siap. Okay, so we move to what's good for this film. Apa yang best sangat tentang Spider-Man Across the Spider-Verse? Bro, this film is a masterpiece type of superhero film tau. Sumpah aku cakap, damn boy, aku masuk tengok cerita ni, aku penat sebab along the way hari tu aku rasa macam penat, dan aku masuk ke Power Gum untuk tonton Spider-Man Across the Spider-Verse. Daripada minit pertama kau duduk tu sampai kan habis, kau akan rasa macam cepat gila masa berlalu. Running time untuk cerita ni, if I'm not mistaken, 2 hours 20 minit. 2 hours 20 minit tu lama mat. Serius, walaupun cerita Marvel yang lain kau akan rasa, kadang-kadang dia akan rasa draggy, kadang-kadang dia akan rasa macam okay, this is a filler thing dan sebagainya, macam dia saja nak distractkan kita daripada main storyline tau. Tapi cerita ni daripada mula sampai habis tu dia klik dengan kita daripada awal sampai habis. Okay, kau jangan pergi mana dah, kau tengok setiap scene dalam cerita ni. Macam tu dia tak ada cakap macam tu tapi dia force us, kita Marvel audience, untuk sentiasa menonton skrin tu tanpa henti, tanpa membuka telefon dan sebagainya, sebab cerita dia sangat-sangat bagus. Kau tahu, cerita Spider-Man Across the Spider-Verse ni kan, expectation aku dia akan macam simple tau. Macam okay, Spider-Man Into the Spider-Verse is dah okay dah. Dia antara filem animasi yang sangat-sangat bagus kan, dia punya storyline punya bagus. I'm not expecting that Spider-Man Across the Spider-Verse akan pergi ke arah ni tau, dengan membawakan satu message yang heavy, yang berat dan juga gelap, yang dark kepada Marvel audience. Dan this is, aku pun tak tahu aku merepek apa. Dan cerita ni dia ada satu story twist yang sangat-sangat bagus tau. Macam kita tahu cerita ni tentang Miles Morales, cerita ni ada Spider-Gwen, cerita ni ada mak ayah kepada Miles Morales, cerita ni ada Spider-Man 2099 dan sebagainya. Dan dia akan tunjukkan beberapa pendirian yang diubah-ubah. Contohnya Miles Morales tengah settle down, tengah fikir macam mana untuk jadi a better Spider-Man. Tapi kebanyakan daripada mereka, Spider-Man ni lebih memaksa mereka untuk menjadi macam mana Spider-Man patutnya jadi, dan bukannya macam mana orang yang berada di belakang topeng Miles Morales tu, Spider-Man hitam merah tu, sepatutnya jadi.
And Miles Morales is against thousand of Spider-Man dan cuba untuk mengubah cara menjadi Spider-Man. Macam tu. Dan dalam filem ni juga ada diterapkan banyak sebenarnya multiverse punya konsep. Ia sama macam MCU tapi digunakan terms dan juga frasa yang berbeza. Contohnya seperti anomalies. Lepas tu kita ada canon event. Benda tu sebenarnya sama. Aku fikir-fikir macam sama macam MCU, tapi itu adalah satu idea yang bagus untuk bawakan frasa yang berbeza lah. And pujian kepada writer and director for this film. Dude, you guys, nama-nama yang aku mention untuk writer dan director tadi, you guys deserve untuk direct Secret Wars. Ataupun kalau bukan Secret Wars kau tak boleh ambil, bagi Multiverse Saga ni di bawah pengawasan 3 orang ni, writer ni. Sebab kau tahu tak, bila kau buat cerita multiverse yang sangat-sangat bagus, yang sangat terperinci dengan cara yang sangat complicated dan juga kompleks, and benda tu sangat best. Okay, multiverse should be like this. Bukan multiverse lah. Dalam cerita ni, it's all about Spider-Verse dan bukannya multiverse as a whole. Kita tahu Spider-Verse adalah a part of multiverse, bukannya a whole multiverse. So, cerita ni walaupun tentang Spider-Verse saja, dia ditulis dengan sangat-sangat rapi, full of turning twist, full of plot twist dan juga character development yang sangat bagus, kau tahu. Even bapak ni, aku rasa bukan spoiler, Miles Morales punya bapak dalam cerita ni gentle, korang kau suka karakter tu. Daripada karakter yang pertama yang ada this kind of distrust macam tak percaya dengan anaknya ni takkan berjaya, akan ikut uncle dia. Tapi in this film, bapak dia ada satu masalah untuk macam memberi kepercayaan penuh kepada Miles Morales. Ada konflik dengan Miles Morales, sama seperti maknya juga. Semua karakter dalam cerita ni, bukanlah semua, tapi kebanyakannya prominent karakter dalam cerita Spider-Man Across the Spider-Verse ni, dia ada spotlight dia tau. Dia ada masa-masa yang dia shine. Okay, dan kita akan rasa, damn, that's a character development. Kau akan rasa sebegitu. And after that, bercakap pasal writer tadi kan, diorang sepatutnya buat filem multiverse for MCU. Serius, diorang tak lari. There is no woke agenda, there is no character injustice untuk main character. Apa lagi yang aku suka kan, kau tahu tak, ni cerita tentang Spider-Verse. Yes, aku tahu, aku cakap banyak kali kan. Tapi how you connect the Spider-Verse dengan Miles Morales, seorang superhero berkulit hitam yang tinggal dekat Brooklyn, dan dia sebenarnya bukanlah watak yang macam okay, aku akan dedahkan diri aku dengan multiverse. Tidak. Tapi macam mana writer dia gabungkan puzzle untuk, okay, apa kata kita bawa ke Spider-Verse kepada Miles Morales dalam Spider-Man Into the Spider-Verse. Tengok kita kat mana sekarang, Across the Spider-Verse. And after that, a year later, kita akan dapat Spider-Man Beyond the Spider-Verse. Macam mana kita dapat tengok pengarah dan juga penulis cerita ini sayangkan karya ini, sayangkan karya Spider-Man Spider-Verse. Kalau kau cakap pasal filem animasi terbaik tahunan, you will think about Spider-Man, you will think about Spider-Verse. That's how good Spider-Man Across the Spider-Verse. Dan untuk animation dalam filem ni, visual effect, grafik dan sebagainya, damn boy, pujian kepada korang semua juga. Aku tahu korang tak boleh dengar aku, tapi thank you very much for giving us a video, a film yang sangat masterpiece dia punya kualiti animasi tu. Dan selepasnya Spider-Man Into the Spider-Verse, semua produksi kan, Puss in Boots, Teenage Mutant Ninja Turtle, semua dah nak ikut 2.5D. Tapi dalam ni, Across the Spider-Verse ni, dia across pula dimensi tu. Macam mana dia across dimensi tu dengan ada colour, ada warna pastel. Kalau kita pergi ke universe Mamat ni, dia warna lain. Kalau kita pergi ke universe Spider-Man ni, dia warna lain, tempatnya lain, settingnya lain. Tu sumpah tu banyak effort nak buat macam tu. The fighting scene dalam cerita ni perlukan keterapian lukisan. Aku rasa macam aku tengok anime, kau tahu tak? Anime yang sangat-sangat bagus. Dia punya dia punya grafik, macam contoh Jujutsu Kaisen kan. Sangat bagus dia punya grafik, sehingga kau rasa macam tak ada cerita lain yang boleh beat cerita ni. Storyline dah bagus, tu dah okay, dan juga animasi dia. Man, no one can replace Spider-Man punya Spider-Verse ni. Dan aku harap cerita ni dia menang lagi Oscar, untuk menunjukkan kepada orang cerita kartun ni bukan cerita kartun yang bodoh lah. Aku harap sangat dia menang Oscar. Okay, so I think
Sebenarnya banyak benda yang aku suka. Tengok dah berapa minit aku dah bercakap kan. Banyak benda yang aku suka. I like Spider-Man 2099, macam mana dia bawakan dia punya elemen itu, character development kepada storyline, and sesuaikan dengan multiverse, sesuaikan juga dengan Miles Morales lah. Dan after that Nilas, okay. Nilas, kenapa aku suka cerita ni, walaupun this is not ni bukanlah benda yang utama, tapi benda ni dah di-reveal kepada kita, iaitu cameo. Dalam movie ni ada banyak gila cameo, dan this is a film of suntikan cameo lah, senang cerita. Banyak versi Spider-Man yang korang akan tengok, daripada komik, daripada game, daripada TV series, daripada movie. Semua Spider-Man yang korang selama ni kau hidup kan, kau tengok Spider-Man kat mana-mana, ada kebarang kalian untuk mencuri cerita ni. And that makes this film good. Okay. Tapi sebenarnya apa yang aku fikir, tanpa cameo tu, kalau tak muncul dalam cerita ni, this film still akan stand well, much way better daripada Spider-Man No Way Home. Man, hands up to this kind of masterpiece, bro. Hands up. Aku sangat-sangat respect, okay. So kita pergi kepada What's Earth untuk Spider-Man Across the Spider-Verse. To be honest, aku mula-mulanya aku ada distrust tau. Aku macam ada rasa macam, kenapa dia ubah karakter origin untuk Miles Morales, okay. Tapi apabila tamatnya cerita Across the Spider-Verse, aku rasa macam, wow, this is a character origin yang aku sangat-sangat terima dalam Marvel punya filem. Kita tahu MCU dah banyak ubah, Sony pun dah banyak ubah dia punya karakter twist lah, senang cerita kan. Tapi this is a character twist yang aku sangat-sangat suka tau. Serius, karakter twist yang aku sangat-sangat suka. Dan lepas tu apa yang itu sebenarnya untuk apa yang aku suka, tak apalah, mampus lah kan. So seterusnya apa yang aku tak suka this film, dia agak berat tau. Dia agak berat lah, macam apa. Aku suka filem ni heavy, filem ni nampak lebih matang, tapi cerita ni dia dah tidak boleh dilabelkan sebagai worldwide punya filem, ataupun semua garisan umur dapat tonton cerita ni. Sebab cerita ni dia dah pergi ke darker elements, and it is not a typical punya Marvel film lah. Dan kanak-kanak for sure tak akan dapat tengok cerita ni, sebab cerita ni dia lebih dekat dengan adult. Okay, sebab adult je akan faham mesej-mesej ni, macam mana perasaan kau kehilangan seseorang, macam mana kau terlibat dalam satu decision making yang sangat susah, which is saving one person or saving the entire universe. Kau nak buat macam mana? Kalau kau kena kau nak jawab macam mana? Macam mana? Dan benda tu yang Miles perlu jawab. Tapi apa yang dia jawab, we can do both, we are Spider-Man. Tapi it's not all about that. It's not all about saving all people. Weh, berat. Sentimen dalam filem ni sangat-sangat berat lah. But itu saja untuk apa yang aku tak suka sebenarnya. Tapi it is what it is lah. Ada satu lagi apa yang aku tak suka, ending dia. Ending dia for sure lah, kalau kau sampai ke tahap ni, setiap orang dalam pelosok dunia ni akan rasa menyirap gila dengan ending dia. Tapi ending tu sepatutnya jadi macam tu lah. Macam aku cakap dalam Correct Plot yang sebelum ni kan, endingnya sepatutnya jadi cliffhanging. Dan they make a good film, right? So that's it, what's good dan juga what's earth untuk filem Spider-Man Across the Spider-Verse. So berapakah rating aku? You know it, kau tahu berapa rating aku. Aku dah banyak reveal dekat TikTok, dekat Instagram. So Spider-Man Across the Spider-Verse adalah 10/10 bintang, dah jatuh di bawah kategori Magnificent. I really like this film, walaupun aku disebabkan sekarang aku ada satu expectation yang tinggi untuk Spider-Man Beyond the Spider-Verse, dan aku dengan Amber Heard dah tengah settle down, tengah berborak-borak apakah teori yang bakal terjadi dalam Spider-Man Across the Spider-Verse. Okay, aku tak nak cakap panjang, ni dah hampir 20 minit. So nanti kita akan keluarkan Correct Plot akan muncul for Spider-Man Across the Spider-Verse, where di mana kita akan bercakap tentang spoiler, dan aku kena buka Marvel Unlimited lah untuk baca komik, walaupun aku tak rasa ada banyak komik event yang berlaku dalam Spider-Man Across the Spider-Verse ni. But aku kena balik komik untuk buat Correct Plot for Spider-Man Across the Spider-Verse. So kalau korang dah tonton cerita Spider-Man Across the Spider-Verse, boleh tinggalkan komen korang kat bawah. Tapi tolong jangan spoiler langsung tentang apa yang terjadi dalam filem tu. Tapi kalau korang belum tonton, bro, you need to watch this film. Dan aku hari ni, insya-Allah, aku akan hari ni ataupun esok lah, aku akan tonton Spider-Man Across the Spider-Verse, sebab this film deserve to be paid tau. Duit aku berbaloi lah untuk aku lempar dekat cinema tu untuk aku tengok cerita ni. This film is a film yang sangat-sangat well deserved. Okay,
magnificent. So yeah, thank you for watching. Thank you for spending your time in here. And I wish you the best. Apa tak kira korang semua tengah buat apa sekarang ni. I'm wishing you the best, alright? So yeah, Assalamualaikum dan bye-bye semua. Damn boy.